Anda founder atau HQ ada ratusan reseller? Tak tahu macam mana nak manage? Jangan risau. Di Scalelab kami ada reseller management di mana HQ boleh urus unlimited reseller mereka semudah ABC. Jom saya kongsi antara fungsi-fungsi yang best dalam reseller management yang sistem Scalelab sediakan. Yang pertama, fungsi reseller performance. Fungsi ini membantu HQ untuk lihat data-data pembelian dan penjualan reseller-reseller melalui report-report analitik. Dari sini, anda juga dapat lihat laporan demografi reseller mengikut umur, jantina, negeri dan macam-macam lagi. Jadi, lebih mudah untuk anda pantau prestasi keseluruhan reseller anda. Nak encourage reseller buat sale yang banyak untuk achieve bonus yang HQ setkan? Boleh! Semuanya boleh dalam fungsi reseller bonus. HQ boleh setkan pelbagai jenis bonus untuk motivatkan reseller-reseller mereka buat jualan. Lepas tu, HQ pun boleh sediakan reward kepada reseller menerusi fungsi reward point. Reseller boleh tebus reward mereka berdasarkan poin terkumpul hasil dari pembelian mereka. Dengan fungsi auto-promote, auto-demote, HQ boleh terus setkan satu target mengikut level berbeza untuk kenaikan atau penurunan pangkat reseller. Jadi, setiap reseller perlu sentiasa aktif membuat jualan untuk naik lebih tinggi atau kekal pada pangkat yang sama. Best tak? Lepas ni, boleh urus reseller sambil makan kacang je. Jadi, tunggu apa lagi? Jom hubungi kami di scalelab.com sekarang!